Laporan Pasukan Penyiasat Bersama Antarabangsa JIT mengenai penglibatan empat suspek yang didakwa menjadi dalang utama menembak jatuh pesawat MH17 belum konklusif meski Malaysia menjadi salah satu negara anggota JIT. Ini kerana jelas Menteri Luar Datuk Saifuddin Abdullah, selain tiada bukti kukuh, kemusykilan telah timbul sejak awal susulan Malaysia hanya menganggotai JIT beberapa bulan selepas penubuhan pasukan itu. Justru Datuk Saifuddin tidak menolak kemungkinan wujud pengaruh geopolitik antarabangsa dalam penyediaan laporan berkenaan. Kemusykilan timbul kerana penglibatan kita dalam JIT itu lambat. Kita cuma datang sebulan dua selepas JIT dah bermula. Jadi kerana itu kita ada persoalan-persoalan yang kita lontarkan. Dan apabila Perdana Menteri sebutkan komen beliau begitu, itu ialah kerana kita ada kemusykilan-kemusykilan itu. Pokok pangkalnya perbicaraan ialah pada bulan Mac tahun depan. Dan dalam masa itu masih ada peluang untuk bukti-bukti baru ditampilkan. Jadi pada kita, selagi kita tak lihat dengan jelas betul-betul tentang bukti yang mengaitkan empat nama itu, mungkin empat, mungkin lima, kita tak tahu. Jadi selagi kita tak lihat bukti-bukti yang jelas itu, kita anggap laporan itu belum konklusif. Khamis lalu, JIT MH17 mendedahkan empat suspek iaitu tiga dari Rusia dan seorang dari Ukraine terlibat menembak jatuh pesawat malang berkenaan. Semua suspek akan didakwa di Mahkamah Jenayah Belanda ICC pada 9 Mac tahun depan.